Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Arif KBRA, kali ini kami akan membagikan biografi salah satu ulama yang selalu ditawasuli dalam tawasul kubro, maupun sebelum melakukan ruqyah. Beliau adalah Habib Ja'far bin Shaihon As-Segaf. Al-Habib Ja'far bin Shaihon, bin Ali bin Hashim, bin Syekh, bin Muhammad, bin Hashim As-Segaf, dilahirkan di kota Ghurfah, Hadramaut pada tahun 1298 Hijriah. Sebagaimana kebanyakan para salaf Bani Alawi, semenjak kecil beliau mendapat pendidikan langsung dari ayahnya, Al-Habib Shaihon bin Ali As-Segaf. Selain menuntut ilmu kepada ayahnya, beliau juga mengambil ilmu dari ulama-ulama besar di Hadramaut, di antaranya, Al-Habib Idrus bin Umar Al-Habsyi, pengarang Iqdul Yawaqit, Al-Imam Al-Qutub Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, dan Al-Imam Al-Habib Ahmad bin Hasan Alatos. Beberapa tahun kemudian, berangkatlah beliau ke kota Mekah untuk menunaikan ibadah haji. Semangat beliau untuk menuntut ilmu seakan tak pernah pupus. Kesempatan beliau berada di kota Mekah tak beliau sia-siakan. Kesempatan itu beliau pergunakan untuk menuntut ilmu dari para ulama yang ada di sana. Di antaranya, Al-Habib Husin bin Muhammad Al-Habsyi, Mufti Syafi'i Haramain, Al-Habib Muhammad bin Salim Asiri, dan Al-Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdor. Setelah dari kota Mekah Al-Mukarramah, kembalilah beliau ke kota kelahirannya, Ghurfah. Di sana beliau kemudian diangkat menjadi imam Masjid Jami Ghurfah. Beliau tinggal di kota tersebut selama 8 tahun. Setelah itu beliau pindah ke kota Tarim. Di sana beliau dipercaya mengajar di Rubat Tarim, sebuah sekolah yang banyak sekali mencetak ulama-ulama besar. Di kota Tarim beliau tinggal selama 2 tahun. Kemudian setelah itu, dalam usia 40 tahun, yaitu tahun 1338 Hijriah, beliau berhijrah ke Indonesia. Mulanya beliau menetap di Surabaya, tinggal di kota Bondowoso, sebelum berpindah ke kota Santri Pasuruan, dan menetap di sana. Di kota Pasuruan, beliau berdakwah mengibarkan bendera La Ilaha Illallah. Beliau membuka majelis taklim, dan mengajak masyarakat kepada agama Allah. Pribadinya yang arif menyebabkan beliau menjadi tempat bermusyawarah, mencari perlindungan dan pengayom masyarakat. Beliau selalu memberikan nasihat-nasihat agama dan petunjuk ke arah yang benar. Akhlak beliau mencontoh para pendahulunya yang penuh dengan sifat tawadu, sabar, dan ramah. Tidaklah itu semua kecuali mengambil daripada akhlak-akhlak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Habib Ja'far menghabiskan usianya untuk ibadah dan dakwah dengan bijaksana dan akhlak yang mulia. Beliau terkenal sebagai hafiz dan mufasir Al-Quran yang hebat. Sehingga guru beliau, Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdor memberikan gelar Al-Quran berjalan bagi beliau. Di mana sering tatkala bertemu dengan Habib Ja'far, gurunya tersebut akan berkata, Ahlan bil Quran wa ahlan bi ahlil Quran. Bahkan gurunya tersebut sering menyerahkan tugas menjadi imam kepada beliau, karena dalam bacaannya amat elok menurut hukum tajwid, serta penuh kekhusyuan. Kekhusyuan dan kehadiran hati beliau ini meliputi para makmum, sehingga mereka turut merasa kenikmatan khusyuk dan hudur. Habib Alwi bin Ali Al-Habsyi pernah berkata, ketika mendengar bacaan Habib Ja'far, aku mengikuti pendapat yang mengatakan bahwa membaca Al-Fatihah di belakang imam dalam salat jahriyah tidak wajib, karena hudur yang kurasakan dari bacaannya. Sehingga dikatakan juga oleh yang lain bahwa, kalau Habib Ja'far membaca Al-Quran, maka setiap huruf yang beliau ucapkan itu seakan-akan berbentuk. Selain dakwah keliling, beliau membuka majelis talim dan majelis rohah di Pasuruan, dengan dihadiri oleh ramai santri yang terdiri dari kalangan para ulama. Antara ulama yang melazimi majelisnya ialah, Kiai Haji Abdul Hamid bin Abdullah bin Umar, dan Kiai Mas Imam bin Thohir. Habib Ja'far sangat teguh menjaga ajaran leluhurnya, para salafus soleh Bani Alawi yang mulia. Beliau beramal sesuai amal mereka, dan berakhlak persis akhlak mereka. Beliau juga setekun para leluhurnya dalam melaksanakan amal ibadah, selalu bertakorup kepada Allah dengan melakukan berbagai kesolehan. Antara wiritannya setiap hari ialah menghatamkan kitab suci Al-Quran,
dan memperbanyakkan solawat atas junjungan Shallallahu Alaihi Wasallam. Malamnya dihiasi dengan qiyamul lail, dan menyendiri di tempat khusus untuk bermunajat dan bertakorub. Beliau juga terkenal amat memuliakan para tamunya, sehingga urusan melayani para tamunya dijalankan sendiri oleh beliau. Beliau sendirilah yang menuangkan minuman buat si tamu, dan beliau menolak jika ada orang lain yang hendak menggantikannya. Pernah satu ketika, salah seorang tamunya menyarankan agar beliau membiarkan orang lain untuk menuangkan minuman kepada para tamunya, dengan berkata, "Jangan engkau sendiri yang melakukannya." Beliau spontan menjawab, "Apakah di hari kiamat kelak, ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memberi manusia minum dari telaga Kausar, dengan tangan baginda sendiri, kau akan berkata kepada beliau, 'Jangan engkau sendiri yang melakukannya.'" Allah, mudah-mudahan kita dapat meneguk minuman telaga Kausar dari tangan baginda yang mulia. Sungguh memuliakan tamu itu sebahagian daripada keimanan, dan berhati-hatilah kita tatkala melayani para tamu kita. Jangan sampai kita menjadikan tamu kita tersebut sebagai pelayan kita. Ingat sabda junjungan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Ad-Dailami. Bodohlah orang yang menjadikan tetamunya sebagai khodam, yakni tetamu pula yang jadi sibuk melayani tuan rumah, dan bukan sebaliknya. Kehidupan berputar terus, dan Habib Ja'far selalu mengisinya dengan kebaikan dan kebajikan. Sampai pada suatu saat di mana Allah hendak memanggilnya, maka berpulanglah beliau menuju Mardotilah pada hari Senin, tanggal 14 Jumadil akhir 1374 Hijriah, dalam usia 76 tahun. Berita kewafatannya tersebar ke seluruh pelosok, dan penziarah tidak putus-putus berdatangan, sehingga pemakaman beliau terpaksa diakhirkan ke petang Selasa. Jasad beliau lalu disemayamkan di tepi Masjid Jami Al-Anwar, Pasuruan, berdampingan dengan makom Habib Hadi bin Sodik, bin Syekh Abu Bakar. Mudah-mudahan Allah meridhoi beliau, dan mengumpulkan beliau bersama para leluhurnya yang soleh. Amin. Itulah biografi singkat dari Habib Ja'far bin Syaihon Assegaf yang sering kita tawasuli. Semoga kita bisa mengikuti akhlak baik beliau. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.